karisma je lah. Kita collect karisma ni, ada orang bagi karisma ni, kita tengok, kita add dia. Orang bagi karisma, kita add. Orang bagi karisma, kita add. Haa, macam tu. Settle. Ni. Memuna nama dia. Memuna. Kita tengok Memuna ni jap. Memuna ni kita tengok. Okey, Memuna. Kalau Memuna ni. Punch for a punch. Kalau Memuna ni dapat 3 MVP. Minta je lah apa sahaja. Pakcik bagi, okey. Ini pakcik gentle lah. Pakcik pun tak tahu okay, dia okay. Apa. Ah, history, nak tengok history dia. Mari tengok Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, history macam Cik Bobby. Hi history. Macam mana nak bagi? Tak tahu. Ini mesti memalukan. Ah. Savage tak pernah ni apa ni Memuna. Ah, pakcik pun kalau setiap hari main mesti ada savage. Kalau triple kill tu je kan, setiap game mesti ada triple kill. Macam mana main tak ada triple kill ni? Mu eh? Hampas handphone. Cepat.